KPM. Hai, assalamualaikum. Selamat petang semua. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam sukses SPM 2021. Ya, hari ini memang berita yang amat mengejutkan kita semua kerana kes meningkat sehingga mencecah 11,000. Baiklah, Afiq nak pesan kepada anda semua Marilah sama-sama kita patuhi SOP. Kemudian kita kena stay safe, stay at home. Janganlah kata-kata kita nak keluar rumah. Dan apa yang paling penting, jaga kebersihan. Okey. Baiklah, jadi hari ini kita akan teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan seorang guru jemputan. Afi akan bagi tahu subjek apa yang kita akan ulang kaji pada hari ini. Tapi apa kata kita borak-borak dengan cikgu tu sendirilah. Tanpa masa, mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom. dia cikgu kita hari ini dengan subjeknya ekonomi. Afiq dah pernah dah dengan cikgu ni. Cikgu ni memang best sebab kalau kita tak pernah belajar ekonomi pun kita boleh faham. Ha inilah dia cikgu Malisa. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum Afiq. Cikgu apa kabar sihat? Alhamdulillah. Ya. Yeah. Sihat sentiasa sihat. Baiklah jadi cikgu ekonomi ni kalau orang yang tak pernah belajar pun boleh faham sebab memang ada kena mengena dengan situasi kita kehidupan kita semua. Ya betul. Jadi cikgu ada tak pesanan ringkas sebelum kita mulakan ulang kaji dengan topik kita pada hari ini. Okey. Ha. Baik, uh, hari ini kita nak belajar uh -huh. tentang macam mana Afiq jadi usahawan oh. dan nak kontrol perniagaan. Oh, so baik. jadi bagi orang, uh, pelajar yang inginlah nak menjadi uh -huh. usahawan dan memangnya sebenarnya kerjaya usahawan itu adalah kerjaya yang sangat bagus. Yeah. Eh, jadi kita boleh share lah hari ini tips-tips hmm. untuk okay. menjadi usahawan berjaya. Okey, baiklah. Jadi kepada usahawan-usahawan di luar sana, mungkin anda tak ambil SPM tapi nak tambah ilmu, pengetahuan dalam diri anda, boleh je sama-sama menonton sukses SPM pada kali ini. Jadi cikgu, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran, saya nak bawa cikgu patuhi SOP, kita gunakan hand sanitizer. Okay. Mari cikgu, silakan. Okey, itu dia hand sanitizer. Okey, cikgu dah gunakan, kemudian Fit pula gunakan. Okey, baiklah. Jadi sekarang ni kita dah patuhi SOP, kita dah gunakan hand sanitizer, cikgu pun dah bersedia. Tapi sebelum tu kita nak sama-sama saksikan dulu Vox Pop. Ha, inilah dia pandangan calon SPM mengenai subjek ekonomi ni. Susah ke? Senang ke? Seronok tak? Jom, kita sama-sama saksikan. Didik TV KPM Pengalaman saya sepanjang mempelajari tajuk penawaran Pak 2 tingkatan 4 ini, ia sebenarnya sangat seronok. Kerana dengan teknik yang mudah yang diberikan oleh guru saya, saya dapat memahami lebih dalam dan mudah menghafal tentang maksud penawaran, cara-cara untuk membuat kelup penawaran dan juga cara untuk menghafal penentu-penentu penawaran. Sebenarnya ia tidaklah sukar untuk menghafal dan memahami tajuk ini jika pelajar fokus dan dapat mengetahui teknik untuk menjawab dan untuk menghafal fakta-fakta yang ada. Dari tajuk ini, saya dapat mengetahui bagaimana cara untuk membuat teluk perubahan perinawaran dan mengetahui bagaimana teluk tersebut mencapai titik keseimbangan. Selain itu juga, saya dapat mengetahui kuantiti barang atau perkhidmatan yang ditawarkan oleh pengeluar atau firma. Saya suka subjek ekonomi ini subjek ekonomi ini akan sangat guna pada masa akan datang. Seperti saya tahu jenis pinjaman yang boleh saya buat apabila bekerja nanti. Tambahan pula, tugasan yang diberikan oleh cikgu saya iaitu Puan Melissa amat mencabar. Beliau selalu memberikan tugasan seperti mencari keratan akhbar dan membuat powerpoint. Hal ini sedikit sebanyak dapat memberikan pengalaman yang berguna kepada saya dan rakan-rakan saya pada masa akan datang. Didik TV KPM Ya, kita dengar sendiri pandangan calon mengenai subjek ekonomi ini. Betapa pentingnya untuk kehidupan kita di masa akan datang. Ha, sebenarnya dia skop dia sangat besar. Sesuai untuk apa-apa saja. Kita nak jadi pegawai bank pun boleh. Kita nak jadi seorang usahawan pun boleh. Jadi, kalau kita tak ada ilmu ekonomi, mungkin agak sukar kalau kita nak menjadi seorang yang berjaya. Ya, betul. Baiklah. Jadi, sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu kepada murid-murid di luar sana. Boleh keep on standby, ambil je buku nota untuk catat apa saja pesanan ilmu daripada Cikgu Malisa sebentar nanti. Dan sekarang kita berehat terlebih dahulu. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey, kita akan teruskan sesi pembelajaran kita. Tapi sebelum tu Afi nak pesan, jangan lupa untuk patuhi SOP. Jangan lupa untuk cuci tangan, gunakan hand sanitizer, pelitup muka dan apa yang paling penting, jaga jarak. Baiklah, sekarang kita nak teruskan sesi pembelajaran kita iaitu subjek ekonomi. Tapi kita akan berkenalan bersama dengan pelajar dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh Selangor. Mari kita sama-sama. Berkenalan bersama mereka. Assalamualaikum. Selamat petang. Kak Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Okey, Afi nak minta seorang demi seorang perkenalkan diri anda. Silakan. Selamat sejahtera. Saya Alia Azira, panggil saya Lia. Cita-cita saya ingin jadi seorang pencara. Baik, pencara. Seterusnya. Nama asal Salam sejahtera, nama saya Nur Husna binti Muhammad Syamsul. Boleh panggil saya Husna. Cita-cita saya untuk jadi usahawan. Usahawan Husna. Okey, seterusnya. Salam sejahtera, nama saya Jessinia. Boleh panggil saya Jess. Cita-cita saya ingin menjadi seorang penulis. Penulis. Okey, dan yang terakhir sekali. Salam sejahtera. Nama saya Ainur Sufia binti Faruq, boleh panggil saya Ainur dan cita-cita saya nak menjadi seorang accounting. Okey Ainur, itulah dia pelbagai cita-cita yang akan dikecapi oleh mereka. Jadi Afira anda akan dapat capai cita-cita anda semua eh. Baiklah, jadi sekarang kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan cikgu Malisa dengan subjek ekonomi. Silakan cikgu Malisa. Okey, terima kasih Afiq. Sama-sama. Okey, hari ini apa yang kita nak belajar ialah penawaran. Okey, penawaran ni kalau kita selalu bercakap bahasa biasa, Afiq kan? Mm -hmm. Kita kata, eh kau beli barang tu tak tawar harga ke? Ya, yeah, betul. Ha, itu adalah konsep orang-orang ha, yang belum belajar ekonomi kan? Mm. Okay. Tapi pada uh, orang ekonomi, ya, dia lain maksud dia. Ya? Mm -hmm. Jadi kita akan belajar sekejap lagi. So ada empat perkara kita nak belajar hari ni. Yang pertama, menerangkan hukum penawaran. Yang kedua menghuraikan penentu-penentu penawaran yang ketiga menjelaskan dengan gambar rajah perubahan harga mengakibatkan perubahan dalam kuantiti ditawar ya ha. ekonomi ni Afiq dia ada rajah dia ada keluk dia mesti ada ya. okey dan yang keempat menjelaskan dengan gambar rajah penentu penawaran bukan harga hmm. yang menyebabkan perubahan dalam penawaran Ha jadi ini lampat perkara yang kita akan cover hari ini. Ya. Okay, harapnya pelajar-pelajar di rumah juga yang ada dalam mid ni bersedialah ya. Okay. Baik. Ini gambar. Ha, tentang penawaran. Okey, boleh ke saya minta ha, pelajar yang ada dalam mid ni untuk bagi komen apa yang awak nampak dalam gambar ni? Siapa nak cuba? Ha, silakan. Ha, okey, silakan. Aino. Okey, ini ialah sayur sayuran iaitu merupakan penawaran barang pertanian dan pengeluaran barang ni berada dalam kategori sektor utama. Okey, very good. Bagus Ainah jawapan Banyak awak ya. Bagus. Okey, dia kaitkan dengan sektor ekonomi tu. Hmm. Itulah pelajar ekonomi namanya. Yeah. Okey, kita tengok next. Ha, oh, tengok gambar apa ni? Siapa boleh bagi komen? Saya cikgu. Ah, okey, silakan. Berikut merupakan uh, penawaran barang perkilangan iaitu uh, sarung tangan yang uh, terdapat di sektor ekonomi kedua. Ya. Ah ha, betul. Terima hmm. kasih. Ya. Yeah. Betul di sektor ekonomi yang kedua. Sarung okay. tangan perkilangan ya. Yeah. Betul. Okey, cuba tengok ni pula. Ha. Ha. Siapa nak bagi komen ni? Oh, okay. ha. Siapa terbang ni? Ya. Ah, ha. silakan. Thank you Husna. Ya, yeah. silakan Usna. Husna. Yeah gambar yang ketiga. Gambar yang ketiga ni merupakan khabar kapal terbang yang merupakan sektor perkhidmatan. Dia boleh bawa manusia dari satu tempat ke tempat yang lain. Okey, terima kasih Husna. Very good. Okey, sektor perkhidmatanlah. Mm -hmm. Dia menawarkan perkhidmatan pengangkutan orang ataupun barang. Ya. Yeah. Yeah? Ah, okey. Jadi ini semua ni Afiq berkaitan dengan penawaran. Jadi, mm -hmm. apa dia penawaran? Kan? Tu tanya-tanya ni. Kalau nak beli barang bukan tawar, apa dia penawaran? Mm -hmm. Okey. Inilah dia maksud penawaran, Fik. Kuantiti barangan yang sanggup dan mampu dikeluarkan. Penawaran tadi oleh siapa? Oleh usahawan. Lah. Yeah. Ataupun kita panggil dia pengeluar. Ataupun kita panggil dia firma. Mm -hmm. Ya, Jadi apa dia penawaran? Kuantiti barang yang sanggup dan mampu dikeluarkan. Pada satu tingkat harga... Pada satu jangka masa. Okey. Saya bagi senangkan. Mudahkan nak faham. Contohlah. Afiq katakanlah. Nak menjual apa. Produk katakan. Uh, apa. Okey. Hand sanitizer. <laughs> hand sanitizer. Wow, cepat betul respon. Okey. Hand sanitizer lah katakan. Okey. So. Dengan kemampuan kilang dengan pekerja yang Afiq ada hari ini, berapa Afiq mampu keluarkan? Berapa unit botol? Afiq boleh keluarkan RM300,000. Okey, RM300,000. Oh. Besar national Besar tu. Tu. Oh, multinational <laughs> company tu. Yeah. Uh, Okey, so RM300,000. Okey, jadi RM300,000 hand sanitizer yang sanggup dan mampu Afiq keluarkan. Mm -hmm. ha, itu maksud dia penawaran. Okey, faham. Ha, maknanya, kalau bahasa bahasa Inggerisnya senang, Supply. supply. Ha. Okey. Nanti kita tengok kelok tu dia punya singkatan dia label dia SS. Ah okey. Ah ha, bukan syok sendiri. Bukan eh. Dia supply. Eh? Ha. Supply. Ha okey, easy kan senanglah senang. dengar bahasa Inggeris ini. senang. Okey, so bila Afiq uh, tawarkan tawarkan 300,000 tu pada masa tu harga dia sebotol contohnya berapa? Sebotol. Uh, kalau besar ni dalam RM15 aku. RM15 Afiq sanggup. Mm -hmm. tapi kalau dekat pasaran harga sebotol tu RM5 mm -hmm. belum tentu Afiq boleh keluarkan RM300,000 betul tak? ya yeah, betul yeah. jadi itu sebab tu dia berkait pula dengan kedua okay. ha, Afiq sanggup keluarkan RM300,000 tadi dengan mm -hmm. syarat harga tu ngam lah dengan Afiq ha, mm -hmm. dan jangka masa tu pun sesuai dengan jangka masa Afiq baik ha, macam tu dan, contohnya bila jangka masa pada satu masa tu Afiq kehilangan pekerja ramai mm -hmm. contohlah zaman PKP ni kan yeah. semua tak boleh kerja jadi Afiq tak boleh keluar RM300,000. Betul. So penawaran Afiq bukan RM300,000. Hmm. Ha, faham tak? Faham. Itu dia maksud dia. Ha, okay. Dalam bahasa mudah. Baik. Okey. Kita hafal dah. Kita dah faham maksud penawaran. Kuantiti barang yang sanggup dan mampu dikeluar. Pada satu tingkat harga. Pada satu jangka masa. Kemudian kita pergilah kepada hukum. Ha, ekonomi ini dia dengan hukum dan prinsip. Uh -huh. Okey, baik. Semakin tinggi harga, semakin banyak kuantiti yang Afiq nak tawarkan. Sebaliknya, semakin rendah harga, semakin sedikit kuantiti yang Afiq nak tawarkan. Betul tak Afiq? Betul. Nah, ini adalah hukum penawaran. Baik, kita tanya. ah kita punya putri-putri di rumah ni. Okey, siapa nak beri respon? Kenapa agaknya hukum ni begini? Kenapa ya? Saya cikgu. Ah, okey. Yes. Uh, untuk memaksimalkan keuntungan uh, pengeluar firma atau syarikat. Yeah. Very good Jess. Sebab kita tahu matlamat firma tu adalah untuk untunglah. Jadi sebab itulah ini perangai dia. Yeah. Ha uh, kita panggil hukum ni adalah perangai dia. Ha uh, Okay. Baik. Okay. Sekarang kita pergi next. Okay. Bila kita dah kaji hukum kita kena kaji jadual dia pula. Ha uh, jadual penawaran ni kita nak tengok hubungan antara harga dengan kuantiti hmm. yang ditawar. Okey, dalam jadual ni, okey, contohnya bila harga barang tu RM1, Afiq nak tawarkan 20 unit. Mhm. Okey, bila harga dekat pasaran RM2, oh Afiq nak tawarkan banyaklah, hmm. 40 unit. Ya. Yeah. Ha. Bila harga RM3, Afiq nak tawarkan lagi banyak. Mhm. Ha. Kenapa tadi? Sebab nak maksimakan untung. Hmm. Okey. Jadi hubungan antara harga dengan kuantiti ditawar adalah positif. Ha, iaitu bila harga naik, kuantiti ditawar pun naik. Tadi kita katakan itu hubungannya positif. Cifif. Ya? Ha, hubungannya positif. Baik. Seterusnya kita nak tengok penentu penawaran. Ha. Penentu penawaran ni dia adalah apa faktor yang mempengaruhi afik tambah atau afik kurangkan penawaran. Mm -hmm. Ah ha, itu dia. Bahasa mudahnya yeah. apa faktor yang menyebabkan afik tambah atau afik kurangkan penawaran. Hmm. Ha. Okay? Jadi yang pertama ialah harga barang tu tadi. Betul tak? Ya. Yeah. Ha. Harga naik. Tadi kita tengok harga naik, ha, kuantiti, kuantiti dia di bertambah. Taik. Ha, harga turun, kuantiti dikurangkan. Mm -hmm. Ha. Inilah dia Uh, faktor utama sebenarnya. Ya, yeah, ini adalah faktor utama sebab itu dia berdiri dengan sendirinya. Ha, cikgu letakkan pun dalam satu slide dia sahaja. Yeah. Walaupun kita ada penentu lain, faktor lain ada. Mm -hmm. Tapi dia adalah faktor yang utama. utama. Jadi ini kita panggil faktor harga barang itu. Harga ha, barang itu. Harga barang itu menentukan penawaran. Baik. Ha, okey. Kemudian kita tengok. Ha, penentu penawaran yang lain? Itu kita panggil penentu selain harga barang itu. Ha. Sebab dia tu tak kena mengenai harga barang itu. Betul. Harga barang tu dah dah dah, dah kaji tadi dah. Yeah. Ini adalah faktor-faktor lain. Mm -hmm. Katakanlah sekarang harga di pasaran tak berubah. Mm -hmm. Tapi tiba-tiba Afiq tak mampu nak keluarkan 300,000 tu. Why? Ha, itu faktor, yang kita nak faktor kaji. Faktor lain. Ya, itu yang kita nak kaji itu. Okey. Ya? Okey, harga faktor pengeluaran. Ha, ini uh, putri-putri kita ni dah belajar masa form uh, form 4 ni. Ya, iaitu sumber-sumber ekonomi ni. Ya. Mm -hmm. ha, jadi siapa boleh komen sikitlah lah apa dia tu sedikit tentang harga faktor pengeluaran. Siapa nak cuba? Ha. Saya. Okey, ha, silakan Alia. Ah contohnya oh, macam sorry. upah buruh, sewa kedai, sewa tanah dan harga barang mentah. Yes, betul tu bagus. Oh, I know. Tapi tadi bukan Aino nak jadi usahawan kan? Ah, yang nak jadi usahawan <laughs> tu orang lain eh? Orang lain. <laughs> bagus betul Aino, terima kasih. Itu adalah faktor-faktor pengeluaranlah. Mm -hmm. Harga. Kalau kita kata faktor pengeluarannya buruh, pekerja, mm -hmm. harga dia apa? Upah dia. Hmm. Ha, ya kita bayar dia dengan upah jadi itulah harga dia. Hmm. Ya. Kalau kedai itu faktor pengeluaran. Tapi apa dia punya harganya? Sewa. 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 Ha, ya. Kalau bahan mentah, contohnya bahan kimia Afiq buat untuk hand sanitizer. Hmm. Itu adalah bahan mentah, tapi dia punya harga harga dia Yalah. Harga bahan mentahlah, ya. Hmm. Jadi ini nanti kita tengok macam mana dia mempengaruhi penawaran. Okey, oh, faktor okay. yang kedua cuaca. Ha. Siapa nak komen sikit lah. Ha. Basic asas tentang cuaca. Saya cikgu. Okey, Alia. Ha, silakan. Okey. Um, contoh cuaca terdapat di negara kita ialah tengkujuh, kemarau, hujan dan panas. Yes, betul. Cik. Betul betul Alia. Bagus ya. Cuaca, cuaca. dah belajar hmm. ni hmm. dalam geografi ni dia orang hmm, ni kan. Dah belajar dah. Ha. Okey, so cuaca-cuaca ni boleh mempengaruhi penawaran. Sat lagi kita tengok. Baik. Okey tingkat teknologi. Ha. Siapa boleh share sikit? Ha, tingkat teknologi. Saya cikgu. Okey, Huna. Uh, contohnya penggunaan mesin atau uh, jentera yang canggih untuk memastikan pengeluaran yang cekap. Yes. Okey, mesin tu canggilah. Ha, terkini updated lah kan? Betul. Ha. Terima kasih. Okey. Jadi itu boleh mempengaruhi penawaran nanti, ya? Yeah? Okey, next, matlamat pengeluar. Hmm. Ha. Baik, matlamat pengeluar ni cikgu kena cerita lah sebab sebab dia teori sikit mm -hmm. kan. Okey, teori matlamat pengeluar ni dalam ekonomi kita kaji ada dua je. Satu ialah matlamat dia nak maksimalkan untung. Betul. Okey, satu lagi matlamat dia dia tak nak maksimalkan untung dan dia tak boleh maksimalkan untung pun. Nanti kita tahu kenapa. Mm -hmm. Sebab dia kena maksimalkan pengeluaran. Ya, untuk kuasai pasaran. Ha, dia nak kuasai pasaran. Okay. okay, jadi ada dua kat situ matlamat. Macam mana matlamat tu mempengaruhi penawaran? Ah ha, kejap lagi kita tengok. Okey, jangkaan harga masa depan. depan. Ha. Jangkaan harga ni macam orang kata, eh, kau predik harga kereta naik tahun depan lah. Ha, hmm. dia orang semua-semua cakap harga naik kereta tahun hmm. depanlah. Ah ha, dengar-dengar cakap. Ha, macam itulah. Dengar-dengar hmm. cerita. Ah ha, itu adalah jangkaan harga masa, masa depan. depan. Ya. Yeah? Okey, itu juga mempengaruhi penawaran, ya. Okey dan akhir sekali ialah dasar kerajaan. Okey dasar kerajaan ni kalau saya cakap terus pop. Apa puteri-puteri ni boleh beri komen agaknya? Ha. Siapa? Ha, siapa boleh beri komen sedikit tentang dasar? Apa yang berkaitan dasar yang awak tahu rasanya? Nah, ha. siapa boleh? Si. Ya. Yeah. Ha, Sayakan, Alia? I know cikgu. Yeah, I know. Sorry, tak nampak tu. <laughs> Ha contohnya macam cukai dengan subsidi. Oh, okay, okay betul. Ya, yeah, cukai dengan subsidi. Very mm. good. Cukai mempengaruhi penawaran. Subsidi pun mempengaruhi mm. penawaran. Sekarang ni kan Afiq kita tengok banyak bantuan keraja kerajaan yeah. kan pada PKS, bantuan mikro dan sebagainya mm. kan mengurangkan moratorium apa semua mm. tu kan. itu adalah sebagai sebahagian dalam bentuk macam subsidi jugalah mm. tu. Ya. Yeah, bagaimana dia boleh mempengaruhi penawaran? Kejap lagi kita tengok. Baik. Okey. Habis ini adalah penentu selain harga, eh? uh -huh. Okey, next kita tengok. Ini adalah penentu pertama tadi, yang utama tadi tu. Oh, oh dia berdiri sendiri Afiq. Right. Oh. Okay. Sebab dia yang utama, eh. Okey, harga barang itu kita tengok bila harga dia naik, kuantiti pun naik. Uh -huh. Dan bila harga dia turun, kuantiti penawaran pun turun. turun. Ini dia punya jadual trend harganya P ni adalah singkatan bagi price ha, kalau kita guna P pun boleh dalam hmm. jawapan sebab seantero dunia faham? faham P is price, price. Ha, Q is quantity, quantity. Eh? SS is supply hmm. kita tak boleh letak pula penawaran PEN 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 tak boleh <laughs> kita punya, bahasa tak. Melayu kena penawaran ah, tak boleh okay. tapi kalau bahasa Inggeris uh, dia punya istilah dia, nah, short dia short form dia SS boleh hmm. eh? Okey, jadi kita tengok harga dari satu dua Tiga, empat, lima, naik tu itu terendah. Uh -huh. Kuantiti pun naik dari lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, dua puluh lima kilo. Oh, hmm. ha, naik, ha, kan? Jadi bila kita tengok dekat sini. Okay, kita tengok mula-mula. Harga naik dari tiga ke lima, anak panah tu, uh -huh. ya. Kemudian kuantiti bertambah, penawaran dari lima belas ke dua puluh lima ke. Okay. Kalau kita tengok dengan rajah, apa yang ditunjukkan dekat dalam keluk ni? iaitu keluk tu titik A tu beralih ke titik B. Nampak bergerak. Ha. Bukan beralih, istilahnya bergerak. Ya, A bergerak ke titik B. Saya ulang balik. Bila harga naik dari harga RM3 ke RM5, kuantiti yang ditawarkan Naik dari 15 ke 25. Ha. Ini kan Afiq cikgu nak tekan kat sini dia punya technical jelah eh perkataan uh -huh. dia sahaja. Kita tak boleh sebut kuantiti penawaran. Walaupun tadi cikgu sebut penawaran penawaran, but uh -huh. hanya untuk kes harga barang itu kita kena sebut kuantiti ditawar. Ha, sebab nak membezakan dengan yang lain-lain tadi tu. Uh -huh. Ha yang lain-lain tu menyebabkan penawaran bertambah, penawaran berkurang. berkurang. Yang ini menyebabkan kuantiti ditawar bertambah, kuantiti ditawar berkurang. berkurang. Istilah saja, Fik. Dia main dengan istilah saja. Baik. Ha, okay. Baik. Sekarang cikgu nak minta tolong siapa puteri di rumah boleh habiskan cerita ni. Hmm, ha, boleh habiskan graf. Ha, graf Masa ni drama, macam mana? Ada sambungan. Okey, okay, yes. Siapa? Ha, silakan. Jess. Yes. Yes. Silakan Jess. Uh, jika harga harga barang menurun, yeah. kuantiti yang ditawarkan pun menurun. Okey. Kita boleh tengok daripada tingkat harga RM3 turun ke RM1 dan kuantiti ditawar daripada RM15 okay, uh, ke RM5 yeah. uh, yeah, betul. Very betul. good. Saya kau kat kelas memang tepuk tanganlah untuk budak-budak ni kan. Okey, very good Jess. Okey. So bila harga turun, Kuantiti pun turun. yang ditawar turun. Jadi kita tengok kat sini agak-agaknya titik bergerak ke mana Afiq? Agak ke atas ke ke bawah? Titik A itu gerak ke atas ke titik A gerak ke bawah? Titik A? Ha, -ha. Tadi gerak ke atas kan? Ha, dia akan tadi, gerak ke bawah. Ha -ha. Lah, Yelah betul. Jadi akan gerak ke bawah ke titik C pula. Hmm. Ha. Jadi inilah yang menunjukkan hukum penawaran. Yep. Tadi hukum penawaran tadi kan? Ha. Harga naik, kuantiti naik, harga turun, turun kuantiti turun. turun inilah buktinya jadi kalau ada soalan dalam SPM cakap buktikan hukum dengan satu keluk ah inilah hmm. dia keluknya hukumnya inilah dia hukum ha. keluknya oh, senang okay. je ekonomi ni <laughs> ha. senang je kalau kita belajar dengan cikgu Malisa mudah faham kan <laughs> kacang je kacang okey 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 next kita pergi kepada penentu selain dari harga eh uh -huh. kita masuk penentu selain harga yang pertama iaitu harga barang lain okey okey Baik, peningkatan atau penurunan harga barang lain mempengaruhi kuantiti barang tersebut. Okey. Jadi kita tengok contoh. Senang-senang cerita dengan contoh. Sayur sawi adalah harga barang itu. Dan sayur kangkung adalah harga barang lain. Okey, kita tengok. Apa dia punya hubungan antara sayur sawi dengan sayur kangkung? Okey, jika harga sayur kangkung naik, pengeluar akan lebihkan tanam sayur kangkung sebab harga dia naik kan mm -hmm. jadi apa jadi pada sayur sawi dia akan kurangkan sayur sawi jadi kuantiti penawaran sayur sawi akan turun, turun. okey ini kena tambah sikit lagi ni huraiannya okey siapa putri di rumah boleh bagi tahu kat saya Kenapa bila dia tambah kangkung sawi tu dia tak boleh tambah dia kena kurangkan juga sawi. Ha, siapa puteri di rumah boleh bantu saya? Ha, okey, silakan. Ah, ha, silakan. Ah, ha, sebab pengeluar mereka kekurangan faktor pengeluaran. Contohnya macam tanah dengan tenaga buruk. Tapi dalam kes ni, dalam kes ni apa yang dikurang? Nah, dalam kes uh, ni dia kurang apa? Yang I dia, know. yes, very good. Dia terhad lah. Mm -hmm. Terima kasih. Hey, I know. Okay, very good. Okay, jadi tanah contohlah ada satu hektar fik. Mm -hmm. Tanam separuh kangkung, separuh, separuh, sawi. sawi. Bila you tambah kangkung, sawi nak bagaimana? Sawi jadi kurang lah kan? Yeah. Ah, Mungkin itu. sawi akan tanam tebing-tebing je. Yeah. Ya. <laughs> ah, dia menumpang-numpang je lah yeah. kan? Sebab kangkung harga tinggi, mm. dia orang rebut nak tanam kangkung. Mm. Ah, jadi itulah dia. Eh? Okey. Okay, jadi macam itulah bagaimana harga barang lain mempengaruhi penawaran barang lain. Jadi dekat sini, harga barang apa yang mempengaruhi penawaran kangkung? Harga sawi. sawi. Ah. Eh? Okey. Boleh faham ya? Boleh. Okey. Sekarang kita tengok keluk tu macam mana ditunjukkan. Sama tak dengan keluk tadi? tadi? Tengok kita tengok sama tak? Okey, ini keluk penawaran asal untuk sawi tau, bukan mm -hmm. kangkung, sawi. Mm -hmm. Okey, jadi tadi bila harga kangkung naik, kuantiti penawaran kangkung naik, mm -hmm. betul? betul? Tanam kangkung lebih, betul? Yeah. Apa jadi kepada penawaran sawi? Ha, penawaran sawi turunlah. Mhm. Mm kan? Ha, kepada 10 kg. Jadi akan ditunjukkan SS2. oleh keluk SS yang baru mm -hmm. beralih ke kiri. Ya. Yeah. Okey. Lu Afiq dekat sini betul-betul. Adakah mm -hmm. harga berubah? Harga tidak berubah. Ha. Itu. Harga dia sama. Mm -hmm. Jadi inilah dia penentu selain harga sebab harga tu tak berubah. Ha, hmm, jadi, Cuma jadi yang membezakan kuantiti. Ya, dia. jadi ditentukan dalam kes ni ialah sebab harga barang lain. Hmm. Iaitu harga kangkung. harga kangkung tadi efek sawi lah. Ha, oh, oh. macam itulah Ha. Okey. Okay? Okey, okay, jadi bila berkurang Afiq kat sini, uh -huh. cikgu hanya guna satu rajah keluk sajalah ya. Okey, bila berkurang, keluk tu beralih kiri. Uh -huh. Kalau bertambah, keluk beralih ke kanan. ke kanan. Ha, macam tu je. Okey, jadi kita tengok keluk beralih ke kiri, berpindah ke kiri menunjukkan apa? iaitu kuantiti yang penawaran, kuantiti penawaran semakin kurang walaupun harga tetap sama. Ha. Itu sebab dia masuk dalam kategori penentu selain harga. Ha. Okey? Okey. Faham? Okey, next. Harga faktor pengeluaran Okey, atau kita panggil input lah lebih senang. Cikgu mm -hmm. tak suka faktor pengeluaran panjang lah, Vic. Yeah. Kita nak simple-simple kan, okey? Input ha, senang input. Input input ni pula satu dunia tau ha, input. Baik contoh tadi, ha, tadi kawan kita putri puteri dah cakap dah Upah mm -hmm. pekerja harga bahan mentah dan sebagainya kan. Jadi jika harga input naik, kos pengeluaran naik, kan okay? modal kena banyak pakai lah kan. Yeah. Maka kuantiti penawaran akan turun lah. Sebab hmm. you tak mampu nak ada kan modal yang banyak. Eh hmm. ya, jadi keluk SS beralih ke kiri. lah sebab dia kurang. Eh. Ya. Sebaliknya jika harga input turun, kos pengeluaran turun, kuantiti penawaran akan naik. Naiklah. Ha dan keluk SS beralih ke Kenan. kanan. Kanan. Okey, putri boleh ada tak kat, dekat dekat rumah ni boleh jawab. Ha. Siapa nak bagi komen sikit apa dia contoh inputnya. Husna, Husna ha. ingin mencuba? Ha. Boleh? Boleh ha. mencuba. Ni ha, okay. kos Silakan. bahan mentah. Okey, macam mana tu Husna? Contohnya you nak kena ada kos untuk beli bahan mentah untuk hasilkan output. Hmm. Ya. Betul? Jadi kalau kos bahan mentah tu macam mana? Naik ke turun? Naik. Ah, ha. kalau naik apa efek dia kepada penawaran? Bila kos untuk keluar output tu meningkat, jadi penawaran pun akan meningkat. Uh, betul ke? Bila kos ya. pengeluaran naik, penawaran Men menurun. Menurun. Ah, ha, menurun. Betul. Yeah. Good, Usna. Hmm. So you are thinking now, yeah? <laughs> okay. So no bila apa, so. kos naik, jadi tak cukup modal, jadi pengeluaran kuranglah. lah. Hmm. Ha, macam tu, yeah? Okay. okay. Jadi kat sini kenapa agaknya berlaku bila kos pengeluaran naik maka penawaran terpaksa dikurangkan. Siapa mm -hmm. nak bagi jawapan? Okey, siapa yang ingin ha, soalan cuba? soalan cepu mas ni. Ha, balik-balik kepada bab 1 dulu form 4 belajar. Oh, ha. jauh. Apa dia? Kenapa agaknya bila kos pengeluaran naik penawaran terpaksa dikurangkan. Ha. Kenapa? Bukankah mereka aa, boleh keluarkan barang mereka ada mesin mereka ada bahan mentah Tapi kenapa ha, terpaksa dikurangkan penawaran bila kos pengeluaran naik ha, Sebab dari segi modal ha, apa dia Apa dia bab satu kita belajar pada firma menghadapi masalah apa dia Ainul Okey Ainul masa sebab firma mereka mempunyai modal yang agak terhad. Yes, betul. Very good ya. Yeah. ataupun mm -hmm. kita kata konsep kekurangan. Ha, masa bab satu kita belajar kan. Yeah. So kekurangan modal atau modal terhad. Mm -hmm. Ha, jadi sebab tu bila kos naik dia tak boleh tambah lagilah. Yeah. Sebab itu je modal dia ada. Ha. Baik. Okay, jadi cikgu kita nak berehat okay. terlebih dahulu. Okey, kemudian kita akan sambung lagi selepas ini. Seronok belajar ekonomi ini. Jadi, murid-murid di rumah kita berehat dan semuanya dalam sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, sentiasa cuci tangan, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan apa paling penting jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter bersama dengan individu yang lain. Baiklah tanpa membuang masa sekarang ni kita nak teruskan sesi pelajaran kita dengan subjek ekonomi bersama dengan Cikgu Malisa. Silakan Cikgu. Okey tadi last Safiq tadi yeah. kita belajar harga faktor pengeluaran atau input hmm, eh. Okey kita pergi seterusnya nombor Ini kita akan uji minda. Ha okey sekarang cikgu nak uji putri-putri ni. Ha. Oh. Cuba anda fikirkan satu situasi yang lain berkaitan dengan harga input yang menjejaskan penawaran sesebuah syarikat. Ha. Hmm. Putri mana nak jawab ni? Ha. Siapa? Ya. Yeah. Okey silakan Aino. Contohnya bila upah burung meningkat Secara tidak langsung kos pengeluaran juga akan meningkat. Mm -hmm. Jadi firma akan terpaksa mengurangkan penawaran mereka disebabkan firma kekurangan modal. Okey, okay. very good. Perfect. Answer Sangat tu. tepat jawapan dia. 4 marks tu. <laughs> ha, teratur, tersusun kan? Mm -hmm. Sebab akibat dia. Mm -hmm. Okey, very good. I know. Betul. Dia kata bila upah pekerja naik, mm -hmm. dia kata maka kos pengeluaran so, naik. Maka firma turunkan penawaran. Dia tak mampu nak keluarkan banyak. Maka ini disebabkan oleh dia tak cukup modal. Ha, yeah. Okey, next. Kita pergi pada tingkat teknologi. Okey. Teknologi pengeluaran moden atau yang canggih, ya kan? Ha. Jika pengeluar menggunakan teknologi robot canggih, kuantiti penawaran akan naik, meningkat. Yeah. Maka kelo SS beralih ke kanan. Kanan. Okey. Jika guna mesin lama. Ha. Kuantiti penawaran akan berkurang. Keluk SS beralih ke kiri. kiri. Kenapa agaknya mesin lama ni boleh menyebabkan penawaran kurang ni? Ha. Kenapa? Ha, kenapa agaknya mesin lama ni apa hmm. masalah dia selalu mesin lama? Kos Siapa pemen. boleh bagi komen? Ya, betul. Ha. Okey Husna. Okay, silakan. Yes. Uh, ha. Dalam Melambatkan proses pengeluaran uh, barang Yes, okey, okay, very good, melambatkan Mesin lama, teknologi lama kan, yeah. jadi lambat Kos pembaikan pokok-pokok kulit Yes, pool eh. betul, maintenance, very maintenance, good Afiq yeah. dah boleh masuk dunia ekonomi dah <laughs> nah, Bila dah nampak maintenance kos tu, itu yeah. berfikiran usahawan lah tu <laughs> ha. Okey, so kita tengok soalan Hmm, Uji Minda Soalan-soalan ni Afiq dia boleh jadi kebat ni, idea kebat ni semua ni mm -hmm. Okey, bolehkah anda sebutkan satu contoh penggunaan teknologi moden dalam industri selain daripada menggunakan robot? Apa dia? Siapa dah? Putri-putri boleh? Jess, okay, silakan. Contohnya alat pemotong kayu automatik yang dapat mengira jumlah kayu yang telah dipotong. Ah, tulisannya dapat mempercepatkan proses pengeluaran barang dan dapat menghasilkan barang lebih berkualiti dan secara langsung dapat Um, Memaksimalkan keuntungan uh, Firma syarikat pengeluar Yes yeah. Very good Betul. Okay, Jess. Dia kata Ada satu mesin ni potong Otomatik mm -hmm. dikira terus pap Satu oh. uh, Dia terus Digi Digital yeah. Dua Tiga Empat Jadi Tak payah guna buruh Nak nak kira Nak hmm. susun kayu dan sebagainya hmm. ha. Jadi benda tu dah dibuat Secara digital Ini secara digital lah Biasanya yeah. kan Betul. Dan yang kedua pula Dari segi Kualiti dia mm -hmm. Dia potong cantik Ya. Yeah. Oh, dia potong cantik. Ukuran yang cantik, Yes, yeah, seragam. Hmm. Ha, homogen Kalau orang manusia kan kadang, kadang eh kadang, eh kau cakap apa data set ni, data sebagainya <laughs> kan? Ha, okay. Ah yeah. okey. So betul. Jadi betul. Banyaklah sebenarnya kebaikan mesin berteknologi uh, tinggi ini sebenarnya hmm. ya. Banyak sekarang ni kita panggil dia artificial intelligence sebenarnya. Hmm. Dia dah menggantikan manusia dah sebenarnya hmm. kan. Ya, kita ada IR 4.0 sekarang ni. Kita betul. ada big data sekarang ni hmm. kan. Dan sebagainya. Tu semua tu benda-benda yang Teknologi baru yang kita mesti kita mesti follow ni kalau hmm. jadi usahawan lah. Yeah. Eh. Okay next. Okay uji minda yang seterusnya. Biasanya kita mendengar penggunaan teknologi canggih dalam pengeluaran barang kilang atau sektor kedua betul lah kan Kalau sektor kedua ni dalam kilang banyaklah mesin kan. Mm -hmm. Tapi bolehkah anda fikirkan contoh penggunaan teknologi canggih dalam sektor pertanian? Ha. Cuba selalu orang tengok ni macam backward eh. Pertanian ni tradisional yeah. pakai ni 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 dan sebagainya kan? Mm -hmm. Cuba putri-putri bagi komen sikit tentang uji minda ni. Ha. Siapa boleh bagi? Banyak ni. Boleh tak? Ha, bagi contoh penggunaan teknologi canggih dalam sektor pertanian. Okey? Silakan. Ha, silakan, usnah. Usna? Contoh satu contoh dia macam jentera padi. Ha? Macam mana? Jentera padi, contohnya dia boleh tolong tuaikan padi tu. So, uh, jimat masa lah. Kalau macam manusia yang buat, lambat. Ah, hmm. Betul, very good okay, Penggunaan jentera menuai padi mm -hmm. Kan, menuai padi Sebab saya ada seorang kenalan lah Di Sabah Benam tu, dia pengeluar padi lah mm -hmm. okay, Thank you Usna by the way okay. So dia ada uh, dia ada banyak sawah padi lah kan mm -hmm. Tapi bila saya tanya, Pernah tak pergi tengok Padi tu sendiri Tak pernah tengok pun oh, <laughs> oh Tak pernah pergi tengok pun Tak pernah tengok pun Maknanya semua run by the machine Je semua tu Dah uh, ada pekerja dia Run dengan machine aja. Okey ha, Kalau dulu kita Dulu-dulu Fik Kita potong Memang Batas kita nampak lah Benda kerbal. tu tiap, ha, Tengok nampak je semua Benda yeah. tu tiap, tiap, Setiap tempat kita bekerja tu Ada hmm. padinya kan hmm. ha, Tapi Tak ada sekarang ni Orang hmm. tamah sekarang ni Clean Bersih Sebab teknologi tolong Teknologi yeah? yang bantu ha, Okey okay. Next Fik Kita pergi pada yang kelima jangkaan harga pada masa depan. Okey. Jika harga dijangka naik pada masa depan, pengeluar akan mengurangkan kuantiti penawaran sekarang. Mhm. Uh -huh. Okey. Pengeluar akan mengeluarkan banyak produk pada masa depan. Why? Kerana dia nak harga lebih tinggi. Mhm. Uh -huh. Why? Sebab harga lebih tinggi, untung lagi Kaya tinggi. tinggi. Okey. Jadi kilo SS akan beralih ke kiri sebab mm -hmm. sekarang dia akan kurang. Mm -hmm. Sebab dia nak keluarkan nanti masa depan bila harga dah naik. Mm. Ha itu dia, ya. Yeah? Okey, kita tengok soalan Uji Minda. Yang sensitif ni. Ha. Sekarang ni apa harga minyak kan? Hari tu baru lagi kerajaan kan? Yeah. Ha kerajaan cuba nak settlekan harga minyak tu nak letak harga siling dah. Mm. Ha, 5 kilo dalam botol. Minyak pek plastik tu tak ada masalah. Tapi ni minyak yang yang tak boleh kontrol dalam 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 apa tu yang dalam botol tu eh. Yeah? Okey, adakah aktiviti pengeluar menyorok gula disebabkan oleh penentu jangkaan harga masa depan? Ha, mengapa? Okey. Siapa nak boleh? Putri-putri di rumah bagi komen. Okey, siapa? Eh, saya ha, cikgu. Ya, silakan, Baik, silakan. Alia. Alia. Betul. Ah, uh, kerana jika kerajaan kata nak naikkan harga gula bulan depan, maka pengeluar akan sorok gula yang ada dan turunkan penawaran pada masa sekarang. Pengeluar akan jual pada bulan depan untuk dapat untung yang lebih. Okey. Boleh tak ulang sekali lagi? Cikgu macam tadi tak nampak muka sebab kertas tu <coughs> tutup muka awak. <coughs> ha. Okay. ha. Okay. Betul kerana jika kerajaan kata nak naikkan harga gula bulan depan, maka pengeluar akan sorok gula yang ada dan turunkan penawaran pada masa sekarang. Pengeluar akan jual pada bulan depan... Untuk dapat untung yang lebih. Yes. Hmm. Betul. Okey. Saya nak tanya sikit Afiq rasa. Ini beretika ke tak beretika ni? Orang yang buat macam ni ni. <laughs> eh? Tidak. Dia nak dapat untung tu betul. <laughs> ya <Yeah>, betul. <laughs> Tapi not in a... Betul. Hmm. Bukan ethical way lah kan. Uh -huh. ha, jadi kita sebagai pengeluar nanti awak jadi usahawan nanti sanitizer punya usahawan lah kan saya takkan ha. sorok walaupun harga <laughs> kena naik biarlah harga turun tetap jual juga yeah. kan walaupun untung kita sedikit sambil kita menjual kita membuat kebajikan hmm. ya Betul. ada kita punya tanggungjawab pada masyarakat hmm. pengeluar ni ada tanggungjawab dia sebenarnya yeah. ya dan pahalanya besar bila dia mengeluarkan dan menjual kepada pengguna tu hmm. ya okey bagus terima kasih tadi Alia jawapan ya yeah. okey enam. cuaca Nah, tadi-tadi kawan dah komen tadi kan. Contoh yeah. panaslah, tengkujuh, kemarau lah kan. So kita tengok macam mana dia mempengaruhi penawaran. Melibatkan barang yang bergantung kepada keadaan alam semula jadi seperti hujan, panas, kemarau dan tengkujuh. Jadi ni afik cuaca ni hanya barang yang effect by the cuaca saja. Mm -hmm. Ya? Yeah? Ha. Okey, contohnya pada musim tengkujuh, nelayan tidak ke laut kerana laut bergelora kuantiti penawaran ikan akan berkurang. Mm -hmm. Jadi keluk SS beralih ke kiri. kiri. Contoh kedua, ketika cuaca hujan pula, getah tak boleh ditoreh. Jadi kuantiti penawaran susu getah ber berkurang. Kurang. Jadi keluk SS beralih ke hmm. kiri. Ha. Okey? Jelas eh? Ini adalah faktor cuaca. Baik. Okey, sekarang kita cuba tengok. Hmm. Eh, macam mana kita nak keluar daripada masalah-masalah pengeluar ni hmm. ha ni soalan uji minda ni semua masalah mencabar pengeluar. Baik. Seorang pengeluar jus durian Belanda uh -huh. mendapati bahawa musim kemarau telah menjejaskan bekalan buah durian Belanda daripada pembekal dia. Jelaskan kesan situasi tersebut terhadap penawaran jusnya. Hmm. Ha. siapa putri di rumah? Siapa? Boleh ceritakan kesan dia. Ha. Puteri di rumah siapa boleh? Puteri di studio pun sedang berfikir. <laughs> jadi silakan puteri okay. yang di rumah. Siapa boleh cerita? Untuk cuba menjawab. Ha, siapa-siapalah. Hmm. Ya, siapa boleh? Saya situasi Okey. Okey, okay. silakan. I know. Okey, masa musim kemarau, hasil tanaman buah durian Belanda akan semakin merosot. Ya. Yeah. Uh, jadi, jumlah Jus durian Belanda yang dapat dikeluarkan oleh firma juga akan berkurang Oleh itu, semasa musim kemarau Penawaran jus durian Belanda akan menurun Ya, yeah, very hmm. good Baguslah, I know ya yeah. Betul you, know. jawapan Perfect lah, macam skema lah ni <laughs> yeah. Okey, bagus Betullah, jadi Jadi musim kemarau tu ialah penentu cuaca lah <laughs> ha, Menyebabkan penawaran dia berkurang yeah. Okey, next Satu lagi, Uji Minda cuaca mempengaruhi penawaran produk pertanian macam tadi jus jus durian Belanda tadi, ya. tadi tapi bolehkah anda berikan satu contoh langkah pengeluar mengurangkan kesan negatif cuaca terhadap penawaran mereka, mereka? sekarang ni we want to be in control kita hmm. nak in control so that cuaca ni tak ada efek pada penawaranlah jadi kita masih lagi dalam kawalan ha ah, so yeah. apa apa jenis produk ni dan apa tindakannya yang kita boleh elakkan. Apa tindakan yang Aa. boleh kita buat? Ya. Seperti sediakan Silakan payung puteri, sebelum puteri. hujan. Ya. puteri-puteri. Yeah. Okey, senang. Payungnya apa? Silakan. Ha, yeah. Silakan. Ha. Um, salah satu inisiatif dia pengeluar boleh gunakan teknik greenhouse ataupun rumah hijau. Uh -huh. Teknik greenhouse ni dia macam kita tanam tanaman kita dekat dalam rumah. So kalau pengeluar laksanakan inisiatif greenhouse ni, cuaca tu tak akan terlalu mempengaruhi penawaran pengeluar. Ha, yeah. Very ya, good. Usna. Sangat betul. Okey, betul lah greenhouse right. ha? Sekarang tu banyak fit. Mm -hmm. Tengok kat tempat saya tu kalau jalan kat belakang-belakang tu, pono ni dah tak ada dulu tanam sayur ah uh, bata-batas ya. Eh? Mm -hmm. uh, sekarang semua dah dalam rumah. rumah semua dalam ha, rumah greenhouse tu. Semua dah dah boleh menanam indoor lah orang kata yeah. eh berbumbung. Ha, macam macam saya pun kat rumah memang berkebun kan. Mm -hmm. Jadi bila saya tak ada indoor tu ha, Macam-macam ulat yeah. lah Binatang macam lah Macam-macam baja dan juga racun Perlu digunakan yeah. cikgu eh? Dan monyet Satu lagi <laughs> Itu Habis pun. makan sayur saya yeah. ha, Jadi itulah Jadi kalau saya ada greenhouse Benda ni boleh diatasi Boleh diusahakan ya? cikgu Sebab saya pun suka bertani juga ha. Di rumah yeah, Boleh <laughs> Baiklah, Jadi cikgu Sekarang kita nak berehat Terlebih dahulu Kemudian kepada murid-murid di rumah juga kita boleh berehat. Jadi jangan ke mana-mana terus stay bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Dedeh TV KPM DD TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, okey? Mungkin anda dah tahu dah apa itu SOP. Baiklah, sekarang kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita subjek ekonomi bersama dengan Cikgu Malisa. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Okey, ni tadi adalah uji minda yang terakhir tadi ya. Eh, bagaimana produk pertanian tadi kita boleh kurangkan dia hmm. punya uh, kesan daripada cuaca, ya? Okey, next. Yang ketujuh, ini adalah penentu selain daripada harga yang akhir ya uh -huh. matlamat pengeluar okey jika pengeluar mahu memaksimumkan untung tadi cikgu dah cakap ada dua matlamat ya yeah. okey jika dia mahu memaksimumkan untung kuantiti penawaran sengaja dikurangkan hmm. supaya harga dia akan naik ha ini adalah strategi jika dia nak maksimun untung hmm. jadi kat sini keluk ss akan beralih ke kiri, lah ke kiri sebab dia kurangkan dia penawaran uh -huh. okey Sebaliknya, jika dia mahu memaksimalkan pengeluaran atau menguasai pasaran, kuantiti penawaran akan ditambah supaya produk keluarannya banyak di pasaran. Sebab dia nak kuasai pasaran. Ha, uh -huh. Jadi, bila dia kuasai pasaran, banyak produk dia jual, dia dapat untung uh -huh. ha. So, kelo SS beralih ke kanan. Dia akan keluarkan sebanyak-banyaknya dan dia jual merata-rata tempat. Uh -huh. Ya, Okey. Baik, kita tengok sekarang uji minda. Okey. Um, Okey, kita tengok uji minda. Apakah contoh barang yang dikeluarkan untuk memaksimalkan pengeluaran dan bukan memaksimumkan untung? Ha. Boleh tak putri di rumah bagi komen? Hmm. Okey, silakan Aino. Ha, contohnya macam barang perkilangan yang banyak persaingan. Sebagai contoh, kita ambil produk shampoo lah produk syampu ni merupakan barang yang banyak barang pengganti. Jadi sekiranya firma tetap mengurangkan penawaran mereka bermakna keuntungan firma akan semakin berkuranglah sebab pembeli akan beli barang pengganti yang lain yang ada lebih banyak kat pasaran. Okey. Very good. Ya. Yeah, Jadi betul. barang kilang lah kan? Mm -hmm. Macam syampu dia ada syampu A, syampu B, syampu C. Mm -hmm. Kalau you ambil macam matlamat untung tadi tu mm -hmm. you kurangkan you rugi lah. Sebab nanti syarikat lain akan ambil alih pelanggan you. Hmm. Ha, itu dia. Jadi, okay. itu contoh barang Barang perkilangan lah biasanya. Ya. Okey, dan yang kedua. Apakah contoh barang yang dikeluarkan untuk memaksimumkan untung dan bukan memaksimumkan pengeluaran? Putri yang mana pula nak jawab? Saya cikgu. Okey, silakan. Yes, silakan. Ha, Jess. Yes. Jess. Uh, contohnya macam barang limited edition uh, macam motor. Jadi uh, mereka dapat uh, naikkan uh, harga barang untuk memaksimalkan keuntungan. Yes, hmm. very good. Betul kan Fihan? Ya. Yang limited limited edition mm -hmm. tu memang harga dia zoom. Thank hmm. you Husna, ya. Yeah? Okay. Uh, thank you Jess. Okey. So maknanya memang barang limited edition tu adalah memang matlamat dia nak maksimalkan untung. Hmm. Dan dia buat memang sikit je. Hmm, unitnya ha. yeah, sikit. Memang yes. sikit. Ya. Yeah? So okay. itu dia dalam ekonomi itu tengoklah ada kepelbagaian macam gitu mm -hmm. kan. Okey. Next, kita tengok seterusnya dasar kerajaan. Ada dua tadi kita kata cukai dan subsidi. Okey, jika kerajaan naikkan cukai, kos pengeluaran akan naik, naik, betul mm -hmm. kan? Jadi bila kos pengeluaran naik tadi, ha sekali lagi kita punya penawaran akan berkuranglah berkurang. sebab modal kita sikit. Mm -hmm. Ha. Subsidi, jika kerajaan memberi subsidi pada pengeluar, mm -hmm. kos pengeluaran akan berkuranglah. Mm -hmm. Macam sekarang kan... Kerajaan bagi apa? Subsidi upah... Mm -hmm. Pada company ya... Banyak ya... Eh, supaya... Memastikan pekerjanya dapat upah... Dapat gaji... Dan boleh meneruskan pengeluaran... Mm -hmm. Kan? Ha, Okey... Jadi kat situ... kos pengeluarannya akan dikurangkan... Sebab... Separuh gaji pekerja... Kerajaan bayarkan... Mm -hmm. Kan? Yeah. Jadi pengeluar boleh menambah penawaran... Jadi... Kelo SS beralih ke... Kanan... kanan. Okey? Okey... Uji minda... Agaknya kat sini... Kerajaan tu... Dia nak bagi subsidi pun... Ada situasi tertentu. Contoh sekarang macam PKP kan? Yeah, Kalau tak PKP, pernah ke kerajaan bagi subsidi upah? Tak pernah. Tak pernah dengar kan? Ya, yeah, ha. betul. Tapi memang subsidi padi ni memang always. Hmm. Why? Kenapa? Ha. Siapa puteri nak jawab? Puteri mana nak jawab? Kenapa kat padi tu sentiasa Saya bagi cik subsidi? Yes, okay. Silakan. Ha. Alia. Uh, subsidi boleh menurunkan kos penawaran supaya... Uh, pengeluar dapat mengeluarkan uh, lebih banyak padi. Ini adalah kerana padi adalah keperluan asas bagi rakyat. Yes, hmm. betul. Ya, yeah, thank you. Very good, Alia. Jadi, dekat sini bila bagi subsidi padi, contoh subsidi baja lah. Mm -hmm. Okey, berapa? Berapa relung? Satu relung RM500 ke apa benda mm -hmm. lah kan? Okey. So, dekat sini kos pengeluaran pengusaha padi itu turunlah. Mm. Sebab dia ada bantuan kan? Yeah. Jadi, dia dapat tanam padi banyak lagi. Ah. Oh. Ha. Dan apa pentingnya padi yang banyak? Sebab padi adalah makanan ruji kita. Mm -hmm. ha, rakyat Malaysia. Betul. Makanan yeah? harian. So, ha, dan memang kita terpaksa import pun tak cukup beras kan? Mm -hmm. ha, jadi sebab tu kerajaan beri subsidi kepada padi supaya penawaran padi bertambah. Hmm. Okey. Okey, Tania, siapa jawab tadi? Ha tadi uh, ni si uh, Alia. Alia. Good. Okey. Sekarang ini soalan SPM lah. Ha, okey kita pergi kepada moment of truth. Ha ini dia jawab SPM. Fenomena El Nino menyebabkan cuaca panas dan kering yang melampau di Asia Tenggara. Hal ini menjejaskan 85% tanaman kelapa sawit dunia yang terdapat di rantau ini. Fenomena ini telah menghalang pertumbuhan daun dan buah kelapa sawit. Okey, lakarkan kelok yang menunjukkan perubahan penawaran buah tersebut. Okey, cikgu nak bagi tahu kat sini. Lakar tu maknanya, Afiq? Mhm tak payah pakai ikut skala, ikut kertas graf dan sebagainya. Lakar mm maknanya Lakar sketch ya. saja dekat ya. atas kertas biasa. Sekarang cikgu nak putri-putri di rumah buat sekarang. Ha. Lakarkan sekejap. Dalam dua minit, satu minit. Ha. Lakar saja ya. Okey. Sebenarnya senang je lakar ni maksudnya apa yang kita agak je kan. Maksudnya pen ha. penurunan SS. Ya, yeah. Pelopi. tunjuk kan? ahli tu. Ha. Okey okey okey. <laughs> saya selalu macam tu. Saya akan mesti terbagi jawapan. <laughs> Cikgu Malisa mesti marah saya. <laughs> okey. Baik. Okey, dah siap. Dah siap. Ha. Siapa dah siap angkat? Tunjuk. Tunjuk dekat okay, kita TV. Kita tunjuk kat skrin eh. Ha. ha. Baik. Kita mulakan dengan Alia. Okey. Ya, ada. Ha, okey. S beralih. Ha, ni. Agnes. Ah, apa ni? Jess kena tayang belakang sikit. Jangan dekat sangat dengan kamera. Ha, dekat camera. sangat tak nampak. Ha. Okey, okey. Okey, good. Bagus. Good. Betul. Jess Husna Alia dan um. Seorang lagi. I know. I know. Nampak mukanya tak nampak. <laughs> Okey. Betul cikgu. Bagus, very good. Hmm, thank you, thank you. Bagus, ya. Kat sini awak dapat tiga markah lah. Hmm. Okey, yang kedua, jelaskan faktor-faktor lain yang menyebabkan perubahan penawaran buah kelapa sawit tersebut. Ha, tadi kita kata tadi yang enam tadi, yang kat slide banyak-banyak tadi, bukan yang okay. nombor satu kan. Hmm. Ah, ha, ini adalah faktor-faktor lain, iaitu selain harga. Hmm. Okey, apa dia? Kita bagi contoh kat sini dasar kerajaan. kerajaan ya jadi bila kerajaan kurangkan subsidi kepada kelapa sawit ha contoh subsidi banja, ke subsidi benih ke anak mm -hmm. pokok ke kan yeah. maka kos pengeluaran dia akan naik sebab kalau dia nak tanam dia terpaksa beli sendiri mm -hmm. jadi dia terpaksa keluar modal sendiri jadi kos dia naik mm -hmm. maka penawaran akan ber berkurang okey Okay, faham dan seterusnya pula harga input Ha ni tadi cerita tadi ni dah disampaikan oleh seseorang lah tadi ni kan. Ha. Harga input. Okey, contoh upah buruh meningkat. Bila upah buruh meningkat, kos pengeluaran meningkat. Meningkat. Maka penawaran pun berkurang. Berkurang. Okey? Okey, baik. So inilah di antaranya uh -huh. yang uh, berkaitan tentang soalan penentu penawaran. Penawaran. Ke? Apa dan penawaran. Okey. Baiklah, jadi selesailah sesi pelajaran kita cikgu ya. Ya betul. Okey, jadi cikgu ada tak apa-apa rumusan daripada cikgu untuk okay. topik kita pada hari ini? Okey, baik. Saya rumusan saya ialah di sini bahawa kita kena faham setiap penentu itu. Hmm. Sama ada dia menyebabkan naik ataupun turun. turun. Kalau kita kata okey, harga input. Contoh kita kata upah buruh naik tak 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 boleh lah kita kata upah buruh naik penawaran naik. Mm -hmm. eh, sebab upah buruh naik kos akan naik mm. maka penawaran akan turun. Mm. Ah ha, dia dia kena kita kena faham dia punya uh, relationship itu. Dia punya kesan sebab akibat. Ha mm. ini yeah. adalah satu kemahiran dipanggil menganalisis. Menganalisis. Ha kebat ni sebenarnya. Ini ha, kebat ha? eh. Yes. Okey, okay. baik. Okey, jadi selesailah sesi pelajaran kita untuk subjek ekonomi bersama dengan Cikgu Malisa pada hari ini. Sebelum kita mengakhiri uh, sesi pelajaran kita, saya nak ucapkan terima kasih kepada keempat-empat pelajar kita dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh Selangor dan semoga murid-murid yang menyaksikan kita pada hari ini dapat memperoleh keputusan yang cemerlang pada SPM nanti. Okey, kita jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih semua. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Farouk bin Harun Ayah kepada Ainul Sufia Ingin mengucapkan uh, dan berdoakan Kepada semua calon SPM tahun 2021 Agar dipermudahkan segala urusan Dan dipunyakan kejayaan yang cemerlang. Semoga berjaya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh saya ibu kepada kamu Ialah Muda Binti Kursman Harapan saya pada calon SPM 2021 Ialah saya berharap agar mereka dapat Memperoleh kejayaan yang cemerlang Walaupun jalan pembelajaran mereka Amat-amat berbeza dengan tahun-tahun yang lepas